Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini ialah contoh bacaan satu artikel daripada Berita Harian untuk hari ini. Kedudukan bahasa kebangsaan tetap terpelihara. Dakwaan kononnya wakil rakyat dan pemimpin Pakatan Harapan serta Peguam Negara mempertikaikan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan adalah tidak benar. Timbalan Menteri Pendidikan Tiu Ni Ching berkata tiada sesiapa daripada PH atau mana-mana pihak mempertikaikan perkara itu. Saya rasa tuduhan ahli PH atau Peguam Negara mempertikaikan kedudukan bahasa Melayu adalah tidak benar. Kita sedar menerusi Akta Bahasa Kebangsaan 1983, 67 Seksyen 3, kita diizinkan menggunakan terjemahan, katanya menjawab soalan tambahan Datin Mastura Muhammad Yazid, BN UMNO Kuala Kangsar pada sesi soal-jawab di Dewan Rakyat hari ini. Itu ialah sebutan mengikut sebutan baku E. Dan seterusnya, saya akan cuba memperlihatkan, memperdengarkan bacaan mengikut sebutan baku A. Kedudukan bahasa kebangsaan tetap terpelihara. Dakwaan kononnya wakil rakyat dan pemimpin Pakatan Harapan serta Peguam Negara mempertikaikan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan adalah tidak benar. Timbalan Menteri Pendidikan Tiu Ni Ching berkata tiada sesiapa daripada PH atau mana-mana pihak mempertikaikan perkara itu. Saya rasa tuduhan ahli PH atau Peguam Negara mempertikaikan kedudukan bahasa Melayu adalah tidak benar. Kita sedar menerusi Akta Bahasa Kebangsaan 1983, 67, Seksyen 3, kita diizinkan menggunakan terjemahan, katanya menjawab soalan tambahan Datin Mastura Muhammad Yazid, BN UMNO Kuala Kangsar pada sesi soal-jawab di Dewan Rakyat hari ini.